Nama saya Muhammad bin Abdullah. Kamu selalu cakap bahasa Melayu ke? Tak ada, saya cakap bahasa Malaysia. Kamu sentiasa cakap bahasa Melayu? Kadang-kadang saya cakap BM. Kadang-kadang? Yeah. Okay. Pada pendapat saya, kalau nak cakap bahasa Malaysia ni memang senang bagi saya sebab saya dari kecil lagi saya cakap. Masa... tak tahu lah. Oh, semasa order nasi lemak. Adalah, saya keturunan Baba. So... kami selalu bertutur di dalam di dalam bahasa Malaysia dalam keluarga. Biasa saya pergi kos laju tu kawan-kawan punya tempat, saya akan cakap BM. Pergi kawan-kawan tempat buat apa? Macam ambil IC, buat pasport, cakap bahasa Melayu dengan macam-macam di pasar. Bisa nasi lemak? Banyak rice. Apa kepentingan bahasa Melayu? As a Malaysian. Oh, sangat penting. Sangat penting. Kenapa bahasa Melayu sangat penting? Karena kita hidup dalam Malaysia, so kena tahu bahasa Malaysia lah. Kalau bagi saya, bahasa Malaysia memang penting lah. Tapi kalau nak cakap bahasa Malaysia digunakan di kebanyakan di pasar dan rumah pelacuran. Kalau nak panggil ayam pun senang. Bila pergi kos laju, boleh berbual dengan makcik-pakcik, dapat diskaun sikit lah. Apa penting? Oh, kenapa tak ada penting? Kerana banyak orang dah cakap bahasa Melayu, banyak orang cakap English. Bahasa Melayu guna di Malaysia saja. Kamu nak cakap janganlah ketawa. Ini reporter ni betul tu ni. Kadang-kadang sebab saya pun suka lagu bahasa Malaysia. Contohnya macam di Indon punya lagu. Saya juga ada menonton reality show lah. Saya tak terkenal cakap bahasa Malaysia. Film hantu. Pomo. Biasa bila ada masa lapang, saya pergi Facebook akan layari Kucing Happy. Kucing Happy tu. Bapak dia lah tweet. Saya nak bulu dada macam Amir Khan. Kucing Happy, bapak dia lah. Anda bukan seekor kucing. Sebab itu bulu anda tidak selebat macam bulu dada saya. Tapi kerana anda nak juga bulu dada, terimalah kuih dada. Kuih dada ini akan membantu anda untuk melupakan bulu dada anda yang tiada. Boleh kamu nyanyi tak? Saya tak pandai nyanyi, tapi saya boleh... Pucat Esa! Tengok film pornografi dalam bahasa Melayu. Logik betul wish ini. Apa kita boleh buat untuk mempromosi bahasa Melayu? Buat banyak film Melayu. Buatkan banyak sikit tu film pornografi dalam bahasa Melayu. Cara yang terbaik ialah baca surat khabar, baca novel, baca anak di biola. Bertutur sesama keluarga lah saya rasa yang paling penting lah. Sebab keluarga ialah unsur yang paling penting dalam membangunkan dan mengukuhkan bahasa Melayu. Saya kena cakap dalam Malay, so saya tak lupa apa yang saya telah belajar yang selama-lama ini. Saya dengar kamu ada pergi penantingan kota. Dalam penantingan kamu cakap apa? Indonesia atau bahasa Malaysia? Saya cakap bahasa Cina. Saya ni satu Malaysia lah. Dalam kehidupan anda, apa kamu buat untuk meningkat standar bahasa Malaysia kamu? Melancar.